Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Fakta paling jelas tentang himpunan Turun Anwar yang tak diboleh disorok lagi, saya akan kongsi dengan Anda malam ini. Tapi sebelum itu, jangan lupa tinggalkan komen Anda dengan tanda pagar kami benci himpunan itu. Aduh, saya sebelum cakap serius di hadapan Anda semua, saya hairanlah dengan Haraka Delhi kan. Dia tetap perjuangkan kononnya ada 300.000, ada 400.000, ada 500.000 yang hadir. Padahal PDRM sudah mengesahkan bahwa yang hadir mungkin sekitar 18.000 orang saja. Tapi Haraka Delhi tetap menyatakan 400.000 orang. Aduh, aku pun pening kepala. Nak garuk kepala pun tak tahulah. Garuk kepala kat mana yang gatal. Sebab tak tahulah. Mereka tetap nak perjuangkan konon 500.000 orang. Kalau nak menipu pun agak-agaklah. Ini zaman AI tahu. Aku nak bagi tahu kepada walaun Haraka Delhi lah. Kita bagi tahu Haraka Delhi. Ini zaman AI. Kamu cuba tipu rakyat Malaysia dengan benda yang terbukti bohong. Tak payahlah. Sekarang ini zaman AI. Apa saja boleh diukur. Kau bagi satu bilangan pun dia boleh kira berapa banyak orang itu. Jadi janganlah coba tipu-tipu. Okeylah, kita teruskan dulu tentang fakta paling jelas tentang himpunan Turun Anwar yang tak boleh disorok lagi. Selain daripada himpunan itu memang gagal total, Anwar Ibrahim tetap Perdana Menteri, dia masih hebat dan paling penting sekali seorang penalisis politik katakan, himpunan itu secara tidak langsungnya mempertunjukkan, memperagakan kemaluan Perikatan Nasional sendiri. Nah, mereka sendiri yang tunjuk betapa lemahnya diorang. Nanti PRU 16 confirm lah mereka tiada harapan lagi. Sebab walaupun sudah nampak 18.000 yang hadir. Sedangkan satu Malaysia kononnya terima dia. Rupa-rupanya. Aduh, terbuka pekung di dada. Memalukan diri sendiri. Menayangkan perkara yang memalukan diri sendiri. Baiklah. Kehadiran yang pertama yang paling jelas tidak sampai pun 25.000. Itu pun angka maksimum dari pelbagai sumber termasuk laporan rasmi PDRM. Tak pecah rekod langsung. Sebelum kita teruskan ulasan ini, izinkan saya untuk kongsikan dahulu dengan Anda semua ini terapi imun Transfer Factor for Life. Terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita, mendidik imun badan kita, merangsang imun badan kita menjadi bijaksana dan kuat. Sehingga 400%. Saudara, imun badan kita itu ialah seperti dokter dan askar yang ada dalam tubuh badan kita. Kalau kita kena penyakit, imun badan kita yang bertindak menyembuhkan kita, mempertahankan kita daripada sebarang sakit penyakit. Tapi apabila imun badan kita jadi lemah dan bodoh, bayangkan askar dalam tubuh badan kita itu, dokter yang ada dalam tubuh badan kita itu jadi bodoh. Penyakit datang, dia diam je. Penyakit datang, dia diam je. Penyakit tinggal dalam tubuh badan kita, dia tak boleh lawan. Akhirnya kita kena penyakit. Tapi dengan peningkatan daya imun badan melalui terapi imun ini, dia ajar didik imun badan kita jadi kuat. Kita sembuh daripada semua jenis penyakit karena akar penyakit itu yang akan dihapuskan oleh imun badan kita sendiri. Produk ini lulus KKM, diperakui oleh dokter-dokter di seluruh dunia dan di Malaysia juga halal. Dapatkannya sekarang, kalau kau nampak video ini sudah kali kedua dan kali ketiga, kau kata, aku nak cuba, itu tandanya Tuhan sudah buka hati kamu untuk menikmati kehidupan yang lebih sehat. Cepat dapatkannya melalui nombor telefon yang tertera, nombor telefon saya. Saudara, fakta paling jelas tentang himpunan Turun Anwar yang tak boleh disorok. Yang pertama ialah bilangan yang hadir amat mengecewakan. Saya baru dapat message daripada seorang. Ada 5 orang message saya memberikan maklumat tentang himpunan Turun Anwar semalam. Mereka kata, mereka pun datang hadir di tempat itu. Mereka ialah penyokong kerajaan. Jadi maknanya yang datang ke sana tu ada juga penyokong Anwar, tapi bukan untuk mahu Anwar turun. Mereka hanya nak menengok, melihat apa keadaannya, ramai ke tidak, itu pertama. Yang kedua, message yang saya terima daripada rakan daripada Kuala Lumpur, dia kata, saya pun ada di sana. Apa yang berlaku dia kata,
kebanyakan yang datang ke sana itu bukan juga untuk mahu menyertai himpunan. Ada yang jalan-jalan, ada yang nak membeli makanan, ada juga yang berseronok dengan keadaan yang begitu ramai. Jadi entahlah. Kedua, langsung tidak ada kekecohan, tak ada baling botol, tak ada gas pemedih mata, tak ada yang ditahan, aman damai, macam jalan-jalan santai aja. Itulah kerajaan yang kita mahu. Kerajaan yang tidak mengintimidasi. Tapi Perikatan Nasional tetap juga benci Anwar. Aku pun tak tahu. Coba tanya dengan Sakatua, tanya Atok. Tanya dengan Mahathir. Waktu dia jadi Perdana Menteri, apa yang dia buat dengan himpunan? Kau tanyalah. Kan Mahathir ada di sana, ikut himpunan tuh, kau pitanyalah sendiri. Macam tuh. Ketiga, tiada sekatan pun daripada pihak berkuasa. Siapa nak berhimpun, berhimpunlah. Tapi yang muncul tak seramai manapun. Bahkan Anwar Ibrahim kata, PDRM tolong atur himpunan itu dengan aman supaya berjalan lancar. Dan belum pernah ada Perdana Menteri di dunia ini, termasuk di Malaysia, yang seperti Anwar. Dia satu-satunya Perdana Menteri yang mana orang pergi berhimpun, pulang dari berhimpun, Anwar Ibrahim pula doakan semuanya selamat sampai pulang. Nasib baiklah Anwar Ibrahim tidak bagi es krim. Hayo, ini memang lucu, tahap gaban lah. Oke. Keempat, majoriti peserta datang dari pantai timur. Rupa-rupanya daripada Kelantan, Terengganu, dan Kedah. Bukan dari seluruh negara. Maksudnya, ini bukan sentimen nasional. Ini hanya gerakan kelompok. Yang kelima, sangat sedikit bukan Islam yang hadir, padahal Malaysia ini berbilang bangsa. Jelas himpunan ini bukan suara semua rakyat Malaysia. Keenam, tuntutan mereka tidak jelas. Mesej mereka langsung tak ada. Yang dilaung cuma satu ayat, turunkan Anwar. Lepas itu tak tahu pula nak buat apa. Bila tanya siapa calon Perdana Menteri, ditanya kawan aku yang ada di sana, 10 orang dia tanya, walaun-walaun yang datang tuh, dia tanya, kalau Anwar turun, siapa yang kita nak naikkan? Dia buat-buatlah berlakon. Dia menyamar sebagai penyokong himpunan itu. Dia tanyalah dengan kawan-kawan sebelah dia. Bos, kalau Anwar turun daripada Perdana Menteri, siapa calon kita jadi Perdana Menteri? Semua kata tahu apa? Mereka jawab begini. Tak apa, nanti dia turun, Allah akan berilah siapa ganti dia. Tuh. Lucu betul lah. Mereka tak tahu pun siapa Perdana Menteri mereka kalau Anwar Ibrahim turun. Yang kelima, sangat sedikit bukan Islam yang hadir. Keenam, tuntutan tak jelas. Ketujuh, ironinya majoriti yang hadir cuma datang ke Kuala Lumpur untuk healing, selfie, makan-makan, shopping, konten TikTok. Akhirnya yang untung peniaga KL. Himpunan ini sebenarnya bus ekonomi tempatan. Bagus juga lah kan. Hotel penuh, bus banyak. Kedai makan tiba-tiba penuh. Yalah, kan ramai yang datang. 18.000 orang. Kesimpulan paling penting. Himpunan ini secara terang-terangan membuktikan satu perkara. Tidak ada agensi dan keterdesakan pun nak turunkan Anwar Ibrahim. Sekadar retorik kosong yang menunjukkan pembangkang ini terlalu lemah dan tiada sebab yang kukuh. Tiada bukti kegagalan, tiada kerosakan negara yang berlaku di bawah pimpinan Anwar Ibrahim. Sebaliknya, waktu orang lain buat bising, Perdana Menteri ke-10 terus bekerja. Diam-diam bangunkan ekonomi, diam-diam bersihkan sistem, diam-diam pulihkan maruah negara. Satu demi satu reformasi sedang bergerak. Siap turun Kedah, santuni rakyat Kedah dengan suasana semangat dan hormat. Alhamdulillah. Beliau kini berumur 78 tahun, hampir masuk 79 tahun. Apalagi yang Anwar cari? Bukan kuasa, bukan kekayaan, tapi amanah. Sebab dia tahu masa tak panjang. Dia nak tinggalkan legasi, bukan sekadar nama, tapi tamadun baru untuk Malaysia. Kalau kita waras, kalau kita masih punya hati dan akal, maka doa dan sokongan adalah yang paling patut kita beri. Doakan beliau terus diberikan kesehatan, kekuatan, dan ketajaman minda. Doakan beliau terus pimpin Malaysia dengan akhlak dan integriti. Doakan beliau terus bawa negara ini jadi negara contoh di mata dunia. Dan paling penting, doakan kita jadi rakyat yang tahu beza antara kebenaran dan kebencian politik. Amin. Rabbi Yabil Alamin. Kredit Dr. Ahmad Fadzil Muhammad.
Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, yang menariknya hari ini ialah apa yang masuk dalam himpunan Turun Anwar menyatakan kononnya mereka sudah punya calon Perdana Menteri. Tapi sebelum itu, tengok dulu video rakaman ini. Macam mana? Sudah tonton? Kamu ulang-ulang tengok, lawak kan? Saya juga sudah menontonnya berulang-ulang kali. Hari ini kita digemparkan di dalam himpunan Turun Anwar, ada sekumpulan lelaki membawa spanduk menyatakan bahwa mereka mahu Hamzah Zainuddin jadi calon Perdana Menteri. Akhirnya keluarlah kenyataan daripada beberapa pemimpin Perikatan Nasional yang mengatakan itu bukan keputusan daripada Perikatan Nasional, itu hanya satu keputusan individu tertentu, kumpulan tertentu. Apa yang kita nampak di sana? Betapa dalam Perikatan Nasional itu sangatlah tiada maknanya. Mereka tidak tahu mau buat apa. Mereka tidak tahu mau masukkan siapa sebagai Perdana Menteri. Hamzah Zainuddin yang dibawa oleh sekumpulan orang dalam himpunan itu pun dapat tentangan. Sehingga beberapa pemimpin daripada Perikatan Nasional cepatnya mereka memberikan respon. Mereka kata, itu bukan pendirian rasmi PN. Kita nak gelak dulu lah kan. Kau mau Anwar Ibrahim turun. Kau mau Anwar Ibrahim turun daripada jawatan Perdana Menteri. Tak apalah. Kalau kau betul-betul mau Anwar Ibrahim turun, kau letak dulu satu nama. Siapa yang boleh gantikan Anwar Ibrahim. Kita tidak mau negara ini porak-poranda 10 hari, 20 hari karena tiada calon Perdana Menteri. Jadi itu sebabnya kita nak tanya, betulkah Hamzah Zainuddin calon Perdana Menteri? Karena semalam satu lagi calon yang dikatakan bakal jadi Perdana Menteri ialah siapa nama? Lupa pula saya. Shahidan Kasim. Shahidan Kasim kononnya akan dicalonkan jadi Perdana Menteri. Yang itu pun lawak jenaka juga. Dua-dua pun tidak diterima rakyat. Hamzah Zainuddin kalau naik jadi Perdana Menteri, ramai yang memberikan komen yang sangatlah negatif. Tapi sebelum itu saya perkenalkan dulu kepada Anda semua, izinkan saya, ini terapi imun Transfer Factor for Life. Terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400%. Secara umum dan ringkasnya, kita kena penyakit karena daya imun badan kita yang lemah dan bodoh. Apabila imun badan kita lemah dan bodoh, kita tidak mampu melawan penyakit daripada tubuh badan dalam tubuh badan kita. Oleh sebab itulah, penyakit bersembunyi di dalam tubuh badan kita. Sedar-sedar saja kita sudah kena penyakit yang teruk. Sedar-sedar saja kita kena kanser. Tapi dengan peningkatan daya imun badan, dengan terapi imun transfer factor ini, ia mendidik imun badan kita bukan sekadar jadi bijaksana tapi kuat. Lalu dia mengenal mana satu lawan, mana satu penyakit dalam tubuh badan kita. Dan ia akan menghancurkan, menghapuskan akar penyakit tersebut. Ingat, transfer factor ini penemuan paling bersejarah dalam dunia kedokteran abad ini. Diberakui oleh dokter-dokter di seluruh dunia dan di Malaysia, lulus KKM dan halal. Dapatkannya melalui nombor telefon saya yang tertera dan dapatkannya dengan segera. Jangan tangguh-tangguh. Kau tangguh-tangguh, ingatlah, dunia ini gelap kalau kau sudah sakit. Saat masih ada kesempatan, cepat dapatkannya. Produk ini lebih murah berbanding kesehatan Anda semua. Baiklah saudara-saudara sekalian, setujukah Anda kalau Hamzah Zainuddin jadi Perdana Menteri Perikatan Nasional, menggantikan Anwar Ibrahim kalau Anwar Ibrahim betul-betul tumbang? Tapi beberapa komen daripada netizen memang luar biasa. Kain rentang bertulis Hamzah Zainuddin for Perdana Menteri mencuri perhatian semasa perhimpunan meraihkan demokrasi himpunan Turun Anwar semalam. Poster tersebut memaparkan Hamzah Zainuddin sebagai Perdana Menteri karena ketegasan dan kelantangannya. Poster yang dibawa juga termasuk wajah Datuk Seri Najib Tun Razak. Dikatakan bukan pendirian rasmi penganjur. Sebaliknya inisiatif individu yang merindukan era pentadbiran terdahulu. Kau rindu betul lah kan? Okeylah. Beberapa komen daripada netizen. Kau pun tolong tulis dalam ruangan komen apa komen kamu semua.
Ada beberapa komen daripada netizen katanya, Wainah agak-agaklah dia mau jadi Perdana Menteri. Ada lagi Lantang Sakau Minyak Masak katanya, Chin Bon kata kalau dia jadi Perdana Menteri habislah Malaysia. Lan Mokhtar kata jahanam negara, goreng ikan pakai airlah kita, kata beliau. Biar betul, kata Mat Jan, dah fikir habis ke mereka ni, seram katanya. Dalam masa 2 tahun, gaji dan pension kaki tangan awam naik gaji. Gaji minimum naik, bonus tahunan diberi, bonus raya diberi, veteran tentera tak berpension dapat 500 sebulan, STR naik, Sara Mai Kasih naik kepada 5,4 juta penerima 100 sebulan. Beras tempatan selesai, sawit getah naik, harga belian padi naik, dividen syariah KWSP tertinggi naik, punya lah banyak. Rakyat perlu buka mata, kenapa perlu Anwar nak turun? Yang nak turun sepatutnya ialah menteri besar yang ada di 4 buah negeri yang tidak menunjukkan performan yang terbaik. Tinggalkan komen Anda dengan tanda pagar, kami sayang PMX. Bye-bye. Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Petang ini kita nak bongkar tentang sikap pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional yang sudahlah kalah teruk di dalam himpunan Perikatan Nasional turun Anwar itu, tak sedar dirilah pula. Kemarin mereka gagal teruk, mereka gagal mutlak. Tapi yang itu lain cerita. Pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional kadang-kadang kita hairan sikap mereka. Saat meminta, mereka bermuka paling handsome. Tapi selepas sudah dapat apa yang mereka minta, yang mereka mahu, akhirnya mereka hina, mereka templak. Bahkan mereka mahu pula Anwar Ibrahim turun. Hari ini paling terbukti tindakan Sanusi, yang mana dia mengikuti bahkan berceramah dalam himpunan turun Anwar tersebut. Tapi sebelumnya, beberapa jam sebelum itu, Sanusi dilawati oleh Anwar, bahkan Anwar beri sesuatu untuk pembangunan di Kedah. Tapi Sanusi macam seakan-akan kacang lupakan kulit. Bak kata Samgaz, orang berbudi kita berbahasa, orang memberi kita merasa. Semalam yang baiknya Menteri Besar Kelantan ada program di Turun Anwar. Tetapi Menteri Besar Kelantan itu mempunyai sikap yang terpuji. Apabila selepas Anwar Ibrahim turun bantu Kelantan, Menteri Besar Kelantan tidak ambil sikap menyerang, sebaliknya ambil langkah cermat. Dia hadir tapi dia tidak ceramah dalam pentas turun Anwar. Inilah pemimpin yang baik. Berbeza dengan Sanusi. Jauh beza seperti langit dengan bumi. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, saya tunjukkan dulu ini terapi imun transfer factor for life. Terapi imun yang meningkatkan imun badan kita sehingga 400%. Secara umum dan ringkasnya, apabila imun badan kita lemah, apabila imun badan kita bodoh, apabila imun badan kita tidak lagi kuat dan bijaksana, kita mudah kena penyakit. Penyakit akan tinggal dalam tubuh badan kita tanpa kita sedari. Sedar-sedar saja kita kena kanser. Tapi apabila imun badan kita dididik menjadi bijaksana, kuat dan seimbang, maka imun badan kita menyembuhkan kita daripada semua jenis penyakit, bahkan menyerang akar penyakit yang bersembunyi dalam tubuh badan kita. Dapatkan produk yang hebat ini, penemuan bersejarah, paling bersejarah dunia kedokteran pada abad ini, melalui nombor telefon saya yang tertera. Dapatkannya karena produk ini diperakui oleh dokter-dokter di seluruh dunia dan di Malaysia juga. Produk ini halal dan juga diluluskan KKM. Berbeza dengan sikap Sanusi Maknur, Perdana Menteri Anwar Ibrahim baru sahaja turun ke Kedah. Kemarin tak sampai pun 10 jam sebelum Sanusi hadir memberikan ucapan turun Anwar. Anwar Ibrahim turun ke Kedah dengan projek berimpak tinggi bernilai 5 bilion bagi mengeluarkan negeri Kedah dari paras kemiskinan dan membantu pesawah di sana.
untuk membaiki empangan dan bina tali air untuk pesawah padi dalam kawasan Mada. Tapi ceramah semalam Sanusi tibai terus Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Inikah pemimpin Perikatan Nasional yang menjadi contoh kepada Perikatan Nasional, penyokong Perikatan Nasional? Mereka kata Anwar Ibrahim gagal. Tapi siapa sebenarnya yang gagal? Gagal urus negeri, gagal urus projek. Diberi 5 bilion, pergi tibai pula Perdana Menteri. Kacang lupakan kulit. Jika ada saya minta maaf. Mungkin saya tak perasan, kata beliau. Tapi saya dah lihat semua akaun Facebook mereka. Yang saya perasan, Menteri Besar Kelantan, Menteri Besar Terengganu tidak ceramah di program semalam meskipun beliau hadir. Jadi, apa pula tindakannya sekarang? Adakah kegagalan PN membuat turun Anwar akan membuatkan Sanusi pula letak jawatan? Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Bye-bye.